Yo, what's up, guys? This is Hassan representing Collectible Culture. On the second episode, we're gonna have second episode. Yes. Hari tu ada orang request nak buat video vlog ni, nak bahasa Melayu. So dia kata asal nak kena cakap English macam poyo je. Okay, tak apa. Hari ni episode ni kita cakap Melayu. Lama gak nak tunggu restock yang baru ni. So jomlah kita unboxing. Kalau bahasa Melayu unboxing apa? Berankotak. Mengankotak. Ah, mampus itulah. Okay, let's go. Tada. Hoi. Ampik kau besar lah. Benda lah aku beli ni. Okay. Aha. Yes. Kepak. Mak, ay besar. Hoi. Aku pun tak dapat. Hoi. Banyak barang sih. Nampak kan muka kegembiraan tu. Tu dia Empress Ponius Beyblade Chozetsu. So buang. Chozetsu Z Achilles. Boleh lah mat, jalan lah mat. Oi, mak ai banyak eh. Okay, apa lagi kita ada? Winnie Valkyrie. Kau orang pakai ni, kau pun rasa nak menang kan? Ya, nama pun lah Winnie Valkyrie. Apa lagi? Kau orang perasan lah kalau kau orang main Beyblade ke eh? Main Bidaman ke apa? Yang hero-hero punya, karakter punya, apa? Weapon kan? Mesti tak boleh pakai sangat kat tournament. Yang itu ni kenapa lah, aku pun kadang-kadang pelik lah. So we have more. Cakap English. Okay, kita ada banyak lagi. Rasanya 7.54 biji. Okay. Yeah pun. Okay, kokak lagi. Tak boxing lah sangat pun kan, update stock je. Ni korang tahu apa? Black Trigger bro. Tak tahu lah sekarang relevan lagi kan, sebab God Series nak masuk Malaysia kan. So, apa letak kan? Ni lagi special editionnya. So, alah, Phantom Dragon Gold. Aha. Yes, WBBA Phantom Dragon and Limited. So, aku tak tahu lah. Boleh banyak kan? Sekejap, nak bawa kotak dia pergi turun bawah. Haa, luar sikit kan? Haa, so nak Stack. Woo! Okay, apa lagi ada? Fuh! Banyak dia! Haa. Asal aku beli banyak sangat? Macam hari tu. Haa, ni aku tahu ramai yang nak cari. And aku pun berbulan jugalah kan mencari benda ni. So, akhirnya dapat kan? Ada a few yang untuk aku, ada yang untuk jual. So yes, like Minano Kuji punya pouch. So benda ni korang boleh dapat dalam Japan and lucky draw. And aku rasa aku pun bertuah agak lah kan, walaupun tak join lucky draw kat sana, tapi dapat agak. So, capek. So ada 4 color. Memang aku order extra kan, sebab aku tahu nanti asal. Fun, korang tak lebih... Macam okay bro, tak ada hal bro, kita sama-sama seronok kan. Hobi. So, Minano Kuji punya pub. We had plenty. Ini paling best sebenarnya. Tuala weh, tuala tangan. Ni pun lucky draw kak. Reward, kita ada Free, Dilahoya, Kuza, and Cisco. Tang terang. And kalau korang hip hop hits lama-lama tahu lah apa Cisco kan. And apa lagi ada? Okay, aku rasa tu dah habis aku bagi Beyblade. So ada sikit. This is it. Yeah. Tak tahu kau boleh nampak ke tak. Ni WBBA got chip. So yang tak
caca-caca kan, nak bagi cantik dia blade je. So, aku tak tahu kenapa ada satu ni yang warna hitam ni. Special edition. Sebab kita belum dapat lagi WBBA chip ni dekat Malaysia. And so, Team Early, hashtag Team Early. Okay. So, mungkin korang beli dekat Japan di random kot. So, nak kumpul warna tu yang korang suka tu mungkin ikut nasib. Tapi tak apalah. So, yeah. WBBA chip. Ha! Ya Allah! And punyalah seronok. Okay. Okay, abang belum beli lagi yang 2015 ni yang reissue-nya. Tapi, yeah, D3. Is hijau eh? Ya, yeah, kot. Yang warna hitam ya. Eh. So, banyak-banyak DG-wise aku paling suka ni lah. And, the art ultimate. Mau jadi ultimate. Tak apa-apa dengan Zekari. Ada cut slash. Okay, dia. Digimon Last ni rasanya version 1 kot. Tak ingat karakter tu apa tapi dia agak. So, yeah. So banyak tu so dia. Okay, lepas tu ha. Aku pun tak tahu kenapa aku order barang ni, tapi aku rasa macam seronok. Kan, macam seronok tapi nanti lah kot. Nanti aku buat video unboxing yang properly kan, yang sebetul-betul dan sebenar-benar ya. Fuh. Oh my god. Ya Allah. Kan, Monkol Battle Stage Plus. Ada satu lagi stage. Tapi ni tak apa lah. Ni tu. Yes. Yeay. Alamak. Ni aku tak pasti lah macam mana main dia. Nak kena pakai translator ke semua member-member yang faham bahasa Jepun. So dalam translate. Tapi ada macam benda pusing-pusing. Tapi boleh battle. And kalau tak silap aku, korang beli Monkol yang ni kan, lepas tu beli Demi Trainer, beli Train, beli naik level, lepas tu beli Battle weh. Oh, mak kau terbang. Okay. Nah, last but not least, yang terakhir tapi, yang last, yang terakhir tapi bukan yang paling terakhir. Tentu kot translate. Oh, tak kisahlah. So, ni loose punya. So, pastilah apa benda ni, mungkin tepat dia punya tu kot. Tak pasal, itulah. Okay, yang tadi tu Monkol Stage Plus kan. So, ni yang OG ni Monkol Stage. Kalau korang nampak boleh ada benda pusing ni. Aku tak tahu kenapa aku beli, seriously aku tak tahu kenapa aku beli. Aku tengok macam okey, macam cun je. So, ni boleh tekan-tekan. Ni letak Monkol korang kat sini. Then, aha. Ni lah aku cakap tu. Apa, so korang beli Monkol Plus tu kan, letak sini, masuk boleh train. Ni ada LCD, ni ada CD dia. Yang ni kalau tak silap aku lah, yang 2 biji yang terakhir ni. Oh, nice. Okay, Monkol Battle Slide M. Aku pun tak ingat aku dah order ni ke tak. Tapi tak apa. Okay, bon. So Monkol Battle Slider nanti macam biasa lah, dia pakai translator kak. So kita akan tengoklah macam dia nak main dia apa. Ha. Ni dia punya stage kot. Aku rasa nanti nak kena laminate lah kot. So rasa mungkin so yang battle slider ni ya, korang letak muka korang kan. Lepas tu korang slide tembak-tembak. Ada laser weh, ada laser weh, main. Ingat mainan sekarang murah-murah ke? Kan, kalau aku ada anak kan, harap-harap tak reti lah yang shopping ke Toys R Us. Mampus lah bapak mana bayar. Kan, okay. So that's all. Yes, Collectible Culture stock untuk April, May. And kalau cepat habis, insyaAllah saya akan restock lagi. So yes, that. Saksikan episode seterusnya untuk unboxing yang sepenuh-penuhnya lah. Yang ni, Monkol Stage Plus. Lepas tu kita ada Dragon Phantom. Phantom Dragon, Dragon Phantom apa? Winnie Valkyrie, Emperor Fornius, lepas tu Z Achilles. And then mungkin nak buat review sikit dekat ni kot. Lepas tu ni apa, Minano Kuji ni, yang lucky draw ni. So yes, so jangan lupa subscribe kepada channel saya, Collectible Culture. Channel saya ke? Jangan lupa subscribe kepada channel Collectible Culture. Lepas tu jangan follow, jangan lupa follow Instagram Collectible Culture, okay. Elias Collectible Culture, okay.
dengan Facebook, jangan lupa like, give a thumbs up and selanjutnya apa? Cap tangan. Go.